Hujan ni bila sikit, ia adalah tanda rahmat dan tanda kasih Allah di mana pun dia turun. Ni Nabi sebut. Tuan-tuan nampak hujan, maksudnya Tuhan nak bagi tahu aku kasih kat tempat ni. Hujan selama mana ia bermanfaat. Tetapi ketika ia merosakkan harta benda dan nyawa, ketahuilah Allah nak bagi tahu aku sedang marah. Aku sedang murka dan marah. Sebab tu tanggungjawab para ulama adalah untuk mengajar manusia kembali kepada Allah.